Malaysia dan Jerman menggesa genjatan senjata kekal dilaksanakan di Semenanjung Gaza dengan tawanan dibebaskan dan bantuan kemanusiaan segera disalurkan kepada rakyat Palestin. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam kenyataan bersama Chancellor Jerman Olaf Scholz turut meminta komuniti antarabangsa merealisasikan penyelesaian dua negara bagi menoktahkan konflik yang berlanjutan. Pada sidang media bersama, Datuk Seri Anwar dan Scholz senada penyelesaian akhir dua negara perlu untuk memastikan wujudnya keamanan bagi kedua-dua negara dan bekerja bersama-sama untuk pembangunan ekonomi. Well, Germany is an important country. Europe has established good relations with Israel, and we have slightly better relations with Palestine, both the Palestinian Authority and even political wing of Hamas. Because there's no other solution to stop the killing of innocent civilians on both sides. The only solution for now is a permanent ceasefire and an ultimate solution of a two-state solution. And this can be done if the international community have the courage and the commitment. Datuk Seri Anwar turut mahu masyarakat Eropah dan Jerman khususnya mengambil maklum fakta bahawa kekejaman dan penindasan terhadap rakyat Palestin berlanjutan selama berdekad lamanya sebelum konflik antara Hamas dan Israel tercetus 7 Oktober tahun lalu. Sementara itu, Olaf Scholz berkata negaranya kini menjalin kerjasama rapat dengan Amerika Syarikat dan negara Arab bagi mengekang peningkatan pertempuran serta mencari penyelesaian kepada krisis berkenaan. Tak banyak pelaksanaan genjatan senjata kekal sepanjang Ramadan dengan pembebasan tawanan oleh Hamas boleh membawa kepada penyaluran lebih banyak bantuan ke Gaza. Scholz turut mengalu-alukan kehadiran Datuk Seri Anwar yang memilih untuk berkunjung ke Jerman pada hari pertama Ramadan dan berbuka puasa dengan delegasi Malaysia.